mana ni? Kenapa pokok makin berkurangan? Tolong. Ada suara? Tolong kami. Siapa tu? Tolong kami. Ni kupu-kupu tadi. Apa yang korang buat ni? Kau siapa? Tak penting untuk kau tahu siapa aku. Jadi, apa yang kau buat kat sini? Kenapa? Kau nak jalan kita orang ke? Apa yang korang buat ni salah. Oh, jadi kau lah yang nak halang kita orang? Ingat kita orang takut dengan kau? Aku takkan biarkan korang buat macam ni. Sedarlah sikit. Apa yang korang buat ni boleh musnahkan alam sekitar, tahu tak? Diamlah. Kau jangan masuk campur urusan kita orang, boleh tak? Ada tu. Kau tengok apa yang kau dah buat. Kau dah hancurkan pokok-pokok ni. Wahai cik adik, sentuhan tangan kamu pada pokok itu dapat menjadikan semua pokok yang tumbang tu kembali pulih seperti asal. Wah, hebatnya. Awak siapa? Hai, saya Cut. Saya Sofia. Awak buat apa kat sini? Saya tinggal di sini. Awak tak perlu risau. Saya tidak akan mengapa-ngapakan awak. Sebaliknya, saya cuma nak berterima kasih atas apa yang awak dah buat di kawasan kami ni. Apa yang saya buat ni untuk melindungi alam sekitar. Sofia, mari. Saya ada sesuatu nak ditujukan kepada awak. Apa yang berlaku sebenarnya ni? Disebabkan sifat tamak dan angkuh manusia, banyak bencana-bencana seperti ini berlaku. Dunia kami hampir musnah disebabkan sikap mereka. Saya akan cuba untuk buat yang terbaik demi melindungi dan memulihkan alam sekitar. Aku kat mana ni? Macam mana aku berada kat sini?